sebarang aplikasi pinjaman. Polis menggesa institusi perbankan supaya lebih cakna terhadap aktiviti pemindahan wang daripada individu ke dalam akaun syarikat dipercayai menjadi keledai akaun bagi jenayah pelaburan tidak wujud. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial JSJK Bukit Aman, Datuk Sri Ramli Mehmet Yusof berkata, pihaknya mendapati kes pelaburan tidak wujud membabitkan akaun syarikat yang dijadikan keledai akaun semakin berleluasa. Katanya, pihak bank perlu kenal pelanggan, tahu apa urusan dan bagaimana transaksi boleh dilakukan. Syarikat itu sendiri turut dicurigai bagaimana pihak bank melaksanakan verifikasi terhadap syarikat terbabit sebelum akaun bank dibuka. Menurut Ramli, pihaknya menerima laporan dibuat di Petani Jaya Selangor daripada seorang ahli perniagaan yang ditipu skim pelaburan dalam talian sehingga kerugian RM1.73 juta pada 6 Mei lalu. Beliau berkata pengadu dimasukkan ke kumpulan WhatsApp dan diarahkan membuat akaun pelaburan di platform Parity Asset Management Singapore PTE LDD. Beliau berkata demikian pada sidang media di Menara KPJ di Kuala Lumpur pada 17 Mei. Satu laporan polis telah diterima di Petaling Jaya Selangor pada 6 Mei 2024 daripada seorang lelaki berusia 63 tahun yang mendakwa telah ditipu dalam skim pelaburan dalam talian. Berdasarkan laporan polis yang diterima pada sekitar Mac 2024, pengadu yang merupakan ahli perniagaan telah tertarik dengan iklan skim pelaburan saham pasaran saham di Facebook. Pengadu seterusnya telah menekan pautan yang diberikan dan disambungkan kepada seorang lelaki yang kemudiannya memberi penerangan berkaitan skim pelaburan tersebut. Pengadu dimasukkan ke kumpulan WhatsApp dan diarahkan membuka akaun pelaburan di platform Parity Asset Management dalam reket Singapore Private Limited. Kononnya, bermula Mac hingga April 2024, pengadu telah membuat 8 pindahan wang ke beberapa akaun bank syarikat yang diarahkan dengan jumlah keseluruhan RM1.73 juta untuk urus niaga pasaran saham berasaskan emas. Pengadu merasa curiga dengan kesahihan pelaburan tersebut apabila diarahkan membuat pelbagai bayaran tambahan sekiranya ingin mengeluarkan wang keuntungan yang telah diperolehi.